Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini KNCDT akan buat review tentang carburetor TS125 yang padu. Okay, produk ini adalah produk baru keluaran Aerio, A-R-E-O, carburetor. Mana tulisan pun macam tulisan Jepun tu. Okay, jadi jangan terpengaruh kepada dia punya dia punya carburetor, dia punya ni, sebab dia punya kotak ni mungkin dia nak buat apa namanya, jimat kos. Jadi satu kotak dia buat macam-macam carburetor, macam tu lah. Mana satu kotak, kotak dia, tapi dalam dia lain. Sebab apa? Sebab dia nak jimat kos. Kan kalau macam carburetor RZ, gambar RZ. Carburetor TS, gambar TS. Carburetor EFI, gambar EFI. Mahal lah. Kotak pun dia nak buat design pun mahal juga nak buat, kan? Okay. Ni luaran dia lah. Okay, ni luaran dia. Okay, ni dalam luaran dia lah. Ni nampak ada tulis TS125 CABT S125A. Okay, Best performance. Okay, tengok tu, new product. Okay, tanpa membuang masa lagi, okay, jom kita tengok produk padu ke tak padu. Carburetor TS125 ni, TS125 ni ngam masuk ke blok 53. Blok standard pun boleh pakai, tapi kena set minjet lah. Blok standard, blok 56, blok 57, boleh pakai, sesuai lah pakai, kan? Mana kira carburetor ni adalah carburetor mampu milik lah, tuan puan nak pakai. Brand Aerio original, KNCDT dapat daripada seller, daripada agent yang jual khas produk Aerio ni. Harga dia pun boleh tahan lah, tak ada amal sangat, kira mampu lah kalau nak beli tu, kan? Kalau carburetor rumah mahal sangat, kira ni bawah daripada carburetor rumah. Tapi memang cantik lah. Tengok dia punya plastik macam tulisan Jepun. Ok, jom kita tengok. Ok, ni bentuk luaran dia lah. Cantik bosku. Ni brand Mikuni. Ni syarikat Mikuni yang buat carburetor ni. Mana brand dia, branding dia, apa ni, branding dia Aerio tadi lah, carburetor dia. Okay, jadi macam ni lah. Nampak ada brand, ada chop Aerio original bosku, Mikuni Aerio TS125 padu bosku. Dia bagi sekali dengan ni lah, dia bagi dengan wayar ni. Wayar kalau buffalo dia akan keluar ikut sini lah. Tak ada dia pergi kat apa ni, dekat pelak tuan puan. Apabila buffalo carburetor minyak keluar, dia keluar tak pakai getah minyak ni, maka akan berlaku kebakaran. Sebab banyak dah berlaku apabila dia orang tak pakai ni, minyak ni sembur kat apa ni, sembur kat spark plug, terbakar habis motor, rentum bosku. Jadi kesian kat motor tu terbakar, kan? Tak, dan dia nak raya dah terbakar. Okay, jadi ni bentuk dia lah. Ni side dia. Memang cantik lah dia buat. Nampak berkualiti tu, dengan harga mampu milik. Jika tuan puan berminat, boleh WhatsApp nombor KNCDT di bawah. Kat di KPC tu pun ada. Tengoklah kat bawah tu ada nombor WhatsApp KNCDT. Okey. Ni ada. Okey, untuk tuan puan yang dah WhatsApp KNCDT untuk pembelian barang-barang, bolehlah bagi apa ni, bagi alamat.
tuan-puan nak order carburetor ni, bagi alamat nanti kat King City. Kan? Ha, WhatsApp nombor King City. Ha, cakap nak brand ni. Aero. Nampak? Si ada silika gel lagi. Ha, untuk jaga produk ni. Payah nak jumpa ada benda ni. Ha, tapi kalau dah ada tu, ha, dia punya brand ni kira okey lah. Ha, okey. Tuan-puan boleh pakai kat motor tuan-puan. Dia bagi ni sekali apa ni? Getah. Ha, getah ni. Ha, getah ni untuk belakang ni lah. Untuk supaya tak bocor. Ha, macam tu. Ha, kalau ngam-ngam macam ni, ha, tak perlu dah nak isi gam. Gam gasket tak payah bubuh. Melekit nanti. Tak kemas lah kan. Ha, tak payah, tak perlu pasang, tak perlu pasang gam lah. Kan? Ha, kalau dia ngam, kecuali kalau bocor, yelah, pasanglah. Tapi tak bocor, tak payahlah bubuh. Melekit-lekit, meleleh, tak cantik tengok kan. Ha. Ha, jadi macam ni lah. Ni bawah dia. Ha, ni bawah dia. Ha, tu slide dalam dia. Ha, ni cok dia lah. Cok dia kalau minyak tak turun. Ha, tuan-puan boleh tekan. Ha, boleh tekan. Ha, start lah. Kurang. Hidup kan. Ha, hidup. Turun dia balik macam tu. Ha, jangan biar minyak lebih lah. Makan pelak-pelak. Okay. Jom kita tengok kat belah dalam pula. Kita punya slide. Kita buka dulu. Tuan-puan boleh masuk kat motor Chris ke. Chris banyak pakai dengan AFI. Ha, Legenda boleh pakai. Demak lah boleh pakai. Tak ada masalah. MR1, MR2, MR3 boleh pakai. Ha. Tak ada masalah. Ha. Ni dalam dia. Ha, dalam kelongsong dia. Ha, dia bagi jarum ni lah. Ha, jarum macam RIZ. Dia tak tajam lah. Ha, mana minyak tu boleh seimbang lah. Okay, ni dalam ni jarum dia lah. Ha, nampak tau? Ha, nampak bosku? Ha, ada set tengah. Jadi tuan-puan kalau order dengan King CDT, tuan-puan dapat one set lah. Ha, original carburetor Aero. Ha, TS125 Aero. Ha, dia bagi ni lah. Masukkan balik. Ha. Kalau tuan-puan nak pick up, ha, apa tu dah kalau nak main pick up, nak main top speed, ha, kalau dah tukar blok tu memang sesuai sangat pakai carburetor ni. Harga mampu milik bosku. Ha, tak ada mahal macam carburetor rumah. Ha, King CDT dapat untuk brand ni yang original Aero punya. Memang keluaran Aero. Ha, carburetor Aero Japan. Ha, Mikuni punya. Ha, mana berdasarkan kilang Mikuni lah. Ha, mana dia jadi partner Aero, jadi partner dia. Ha, jadi dia buatlah carburetor ni. Ha, biasa kadang-kadang kita nampak kotak Mikuni dalam Kehin. Ha, tu sebab produk yang dibuat daripada kilang Mikuni. Ha, mana dia buat pada kilang Mikuni. Ha, jadi yang Honda dia tak ada khas untuk carburetor, jadi Honda buat jenama dia Kehin. Kalau tuan-puan nampak kotak Mikuni dalam dia tulis kat carburetor tulis Kehin, yang tu menunjukkan carburetor Kehin tu dibuat di kilang Mikuni. Kotak dia tu Mikuni betul lah. Bukan dia tipu. Benda betul lah situ. Cuma kita kena faham kat situ kan. Kalau kita tak faham, macam King CDT cerita pasal kotak ni tadi kan, gambar lain, dalam lain. Ha, tengok pula logo dia. TS125 ada tulis. Kan? Ha, jadi harga King CDT boleh kau tim ah. Kan? Ha, boleh buat bincang ah. Tak ada masalah. King CDT bagi tolong tuan puan. Okey, jika tuan puan berminat boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. Okey, setakat ni sajalah. King CDT kongsikan tentang review carburetor ni. Ha, sebab setakat ni pakai ni produk baru. Ha, setakat ni pakai kat motor customer, okey lah. Ha, senang lah setting. Kan?
Jika tuan puan nak beli minjet pilot sekali pun boleh. Tuan puan WhatsApp King City di bawah, cakap saya pakai blok limit 3. King City akan bagi minjet untuk limit 3. Kalau tuan puan cakap pakai blok 56 ke, 57 ke, 58 atau 60 ke, King City bagi minjet khas untuk blok tuan puan. Jadi tuan puan tak pening kepala dah lah. Kan? Dapat carburetor, bawa balik, dah siap ada minjet, boleh setting. Kan? Boleh setting cun-cun. Boleh layan top speed, boleh layan pick up. Kan? Pick up padu bosku. Okay, jadi macam itulah kisah dia. Mana kalau tuan puan beli brand ni memang tak rugi lah, sebab King City dapat daripada agent, memang original Aero. Mana memang original Aero, dibuat di kilang Mikuni. Untuk produk ni lah, untuk memudahkan customer. Kan? Jadi King City gaji produk yang terbaru sekarang, yang tengah hangat di pasaran. Inilah dia produk dia. Setakat ini sajalah perkongsian King City. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video King City seterusnya, boleh pilih video di sebelah kiri ni. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda semua memang terbaik.